الصالحين وارض عنا واعف عنا وأجرنا أجمعين. يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا، وارحمنا وانظر إلينا. وارض عنا واعف عنا وأجرنا أجمعين من عذاب في جحيم أرصدت للمجرمين، من عصاة فاسقين وعتاة كافرين. رب وادخلنا جنانا أزلفت للمتقين. يا ونهل المظاهرة المؤازرة للراغبين من المؤمنين في سلوك طريق الآخرة. نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال. Pelajar yang masih belum buka kamera, mohon membuka kamera masing-masing. Masya Allah. وقال رضي الله عنه ورابعها الصبر عن الشهوات وهي كل ما تميل النفس إليه من مباحات الدنيا ويحصل كمال الصبر عنها بكف النفس باطنا عن التفكير فيها والميل إليها، وظاهرا بكفها عن طلبها والتعريج عليها. ويبعث على هذا الصبر العلم بما في طلب الشهوات وتناولها من الشغل عن الله وعن عبادته، ومن التعرض للوقوع في الشبهات والمحرمات، ومن هيجان الحرص على الدنيا وحب البقاء فيها والتمتع بشهواتها. Yang keempat daripada macam-macamnya sabar adalah sabar daripada syahwat dan hawa nafsu. Apakah yang dimaksudkan sabar atas menahan syahwat dan hawa nafsu? Kata Imam Al-Haddad, وَهِيَ كُلُّ مَا تَمِيلُ النَّفْسُ إِلَيْهِ. Apa saja yang hawa nafsu kita suka padanya, min mubahatid dunya, daripada hal-hal yang harus, daripada hal-hal keduniaan. Ia bukan merujuk kepada syahwat yang haram, karena syahwat kepada yang haram sudah termasuk dalam kategori sabar yang kedua. Sabar yang pertama apa? Sabar yang pertama, sabar berbuat taat. Sabar yang kedua apa? Sabar meninggalkan maksiat, secara zahir dan secara batin. Segala maksiat yang dilakukan secara zahir dan batin, wajib kita bersabar menghindarkan diri, menjauhkan diri daripada perbuatan yang dilarang tadi. Syahwat nafsu kepada yang haram, bagian yang dilarang juga. Karena yang haram dilarang, maka ianya termasuk daripada sabar yang kedua. Namun yang termasuk daripada sabar yang keempat yang ada kaitan dengan hawa nafsu ini adalah sabar mengelak, menjauhkan daripada apa yang diinginkan oleh hawa nafsu, daripada hal-hal yang harus, daripada hal-hal keduniaan yang tidak haram. Baik itu berupa pakaian,
baik itu berupa kebendaan, handphone, jam tangan, cincin, pakaian, kereta, bisikal, motosikal, berupa makanan yang lezat, minuman yang nikmat, semua itu perkara-perkara yang harus. Bila hawa nafsu ada kecenderungan lebih kepada perkara-perkara yang harus, maka kita perlu untuk bersabar mengekang hawa nafsu hatta daripada perkara yang harus. Mengontrol hawa nafsu hatta daripada perkara yang mubah. Bukankah yang mubah tu boleh ke? Ya. Oleh sebab itu, bila hawa nafsu melakukan perkara yang mubah daripada keduniaan, tidak salah dari aspek hukum haram atau halal, ianya halal. Hanya perlunya seseorang itu mengawal hawa nafsu, kecenderungan dalam hati, ke atas hal-hal yang bersifat keduniaan yang harus mempunyai hikmah, yaitu agar supaya hati ini tak terlalu banyak sibuk dengan hal-hal kebendaan, memikirkan tentang keduniaan yang kita inginkan atau yang diinginkan oleh hawa nafsu, sehingga banyak masa, banyak pikiran yang terfokus kepada kebendaan, sementara kita boleh menggunakan masa dan fokus itu berfikir tentang keajaiban ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Yani ini al-kaffu anil mubahat, mencegah diri daripada hal-hal yang mubah. Apakah hikmahnya di sebalik itu? Kata Imam Al-Haddad, wa yahsul kamalu sabri anha, dan akan didapat kesempurnaan sabar itu dalam mencegah diri daripada hal-hal yang harus, daripada hal-hal keduniaan yang harus, bikaffin nafsi batinan, dengan kita mengawal hati kita, mengawal fikiran kita, anit tafkiri fiha, daripada berfikir tentangnya, wal maili ilaiha, dan kecenderungan terhadapnya. Coba kadang-kadang kan kita kalau suka kepada sesuatu, mungkin sesuatu itu yang kita inginkan, perkara itu boleh saja. Katalah kita mahukan handphone namun kita tak dapat. Sementara kita sangat mahu beli handphone itu. Maka ketika tidur kita ingat handphone. Lebih ingat handphone berbandingkan doa tidur. Ketika solat kita ingat handphone. Sehingga di dalam solat lebih banyak tentang handphone berbandingkan khusyuk memahami bacaan ayat yang dibaca. Ketika berzikir kita ingat handphone. Ketika membaca Quran kita ingat handphone. Apa sebabnya? Hati kita, fikiran kita sedang cenderung dan suka sangat kepada handphone. Apa hukumnya dia nak beli handphone atau suka kepada handphone? Harus, boleh saja. Tetapi oleh kerana resiko kesibukan hati dan fikiran memikirkan tentang hal keduniaan akan mengganggu fokus kita khusyuk mengingati Allah, itulah yang dituntut dalam bab ini. Perlu kita bersabar daripada hal-hal yang harus juga. Yakni membiasakan diri untuk tidak memikirkan dalam hati dan fikiran terhadap hal-hal keduniaan yang kita inginkan. Ini sabar daripada syahwat keduniaan yang harus, namun ini daripada aspek hati, daripada aspek batin, daripada aspek fikiran, hati dan jiwa kita. Wa zahiran an talabiha bikaffiha an talabiha wa ta'rij 'alayha.
Dan perlunya kita bersabar menahan diri daripada syahwat, kecenderungan kepada yang harus daripada keduniaan ini secara zahir, yang tadi secara batin dengan tidak berfikir. Secara zahir adalah dengan kita mencegah diri, menyibukkan untuk mencari keduniaan tadi. Faham dong? Sehingga dengan seseorang itu memikirkan tentang keduniaan yang walaupun hukumnya harus, bila ia mengambil banyak fikiran sehingga teralihkan daripada berfikir yang lebih baik, atau banyak mengambil tenaga untuk mencari keduniaan tadi, berbandingkan menggunakan tenaga untuk perkara yang lebih baik, disinilah kita dituntut untuk bersabar daripada syahwat, kecenderungan hati kepada keduniaan yang harus. Ya, impact daripada kesibukan hati, fikiran, dan tenaga kepada keduniaan dan kebendaan adalah menjauhkan kita daripada kecenderungan mengingati akan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan hal-hal yang lebih bermanfaat. Wa yab'athu ala hadha sabri al-ilmu bima fi talab syahawat. Dan yang boleh membangkitkan atau yang menjadi faktor untuk kita bersabar dalam hal-hal menahan diri daripada hal-hal yang syahwat tadi, apakah faktor yang boleh kita bersikap sabar itu? Apakah faktor yang boleh kita menahan diri daripada hal-hal yang harus, daripada hal keduniaan tadi? Faktornya adalah yang membangkitkan kekuatan untuk kita berpegang kepada sabar itu ialah dengan kita mengetahui bahwasanya dengan kita mencari keduniaan, mengejar apa yang diinginkan oleh syahwat dan hawa nafsu, akan banyak menyibukkan diri dengan apa yang diinginkan oleh hawa nafsu, berbandingkan menyibukkan diri daripada mengingati Allah, beribadah kepada Allah, ataupun meraih apa yang disediakan oleh Allah melalui ketaatan. Dan kerana disibukkan daripada mengingati Allah tadi semata-mata untuk mengejar apa yang diinginkan oleh hati dan hawa nafsu daripada hal-hal keduniaan, maka khawatir orang itu aminat ta'arrud lil wuqu' fi syubuhat. Khawatir kecenderungannya kepada keduniaan yang harus tadi akan membawa orang itu tergelincir kepada perkara yang syubhat, wal muharramat, dan khawatir juga tergelincir melakukan perbuatan yang haram. Kenapa orang yang sibukkan diri dalam hal keduniaan walaupun harus itu, walaupun hukumnya mubah, katanya khawatir tergelincir kepada syubhat atau yang haram? Kenapa? Wa min hayjanil hirsi 'ala dunya, dan khawatir juga karena di dalam ini kalau sentiasa yang dipikirkan adalah keduniaan belaka, tentang kecenderungan hati kepada keduniaan sahaja, maka akan terabaikan sifat-sifat wara', sehingga dengan ketiadaan sifat wara' tadi, yang syubhah pun akan dilakukan, termasuk yang haram pun juga akan dilakukan. Apa sebabnya? Hawa nafsu sudah banyak bermain di dalam. Hawa nafsu sudah menguasai dalam fikirannya, dalam hatinya, sehingga yang difikirkan tentang hal keduniaan sahaja. Bila yang difikirkan demikian, maka dia pun tak akan ada atau jarang atau sukar untuk nak selamat daripada wara', sehingga yang syubhah pun akan dilanggar, dan khawatir bahkan yang haram pun akan dilanggar juga.
Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda, tidaklah seseorang itu sampai kepada darjat orang yang ahli dalam bertakwa sehingga dia meninggalkan apa yang boleh, khawatir tergelincir kepada perkara yang tak boleh. Tak akan sampai seseorang kepada darjat ahli dalam takwa, dalam keyakinan, sehingga ia meninggalkan perkara yang boleh karena khawatir tergelincir melakukan perkara yang tak boleh. yakni meninggalkan yang boleh daripada kecenderungan hati kepada keduniaan, walaupun hukumnya harus, walaupun hukumnya mubah, tapi karena terlalu hati terpaut dengan yang harus daripada keduniaan, itulah kekhawatiran akan membawa kepada melakukan yang syubhah dan last sekali akan melakukan perkara yang haram. Lalu kata Imam Al-Haddad, dan sabar ini bila dilakukan akan terselamat juga seseorang itu min hayjanil hirsi 'ala dunya, daripada semaraknya rakus kepada keduniaan. Ini kalau orang bersabar menahan diri daripada kecenderungan kepada keduniaan, maka dia akan terselamat daripada sifat rakus kepada dunia. Wa hubbil baqa' fiha, dan akan terselamat daripada suka senang hidup lama kekal di dunia. Apa sebabnya dia senang hidup lama kekal di dunia? Adakah karena ingin beramal saleh? Adakah karena ingin berbuat taat? Tidak. Dia ingin hidup lama di atas muka bumi ini disebabkan oleh karena dunia yang diinginkan itu belum tercapai lagi. Dia sehingga dia tak pikir tentang kematian. Sehingga sudah tua-tua pun yang difikirkan adalah tentang keduniaan. Paham tuh? Apa sebabnya dia boleh tergelincir kepada hal sedemikian? Disebabkan terlalu lena dengan kecenderungan kepada keduniaan, dikawal oleh hawa nafsu yang hanya suka kepada keduniaan, melupakan dirinya akan perjalanannya ke akhirat, yaitu melalui kematian. Walihada dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, la tajidanna ahrasan nasi ala hayati min asyaddan nasi ada. Kamu akan mendapati golongan orang-orang Yahudi asyaddan nasi ala hayatin, ahrasan nasi ala hayatin, orang yang dia sangat suka untuk hidup lama di dunia. Untuk hidup lama di dunia. Wala tajidannahum asyaddan nasi ahrasan nasi ala haya. Apa ayatnya? Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin wa minal ladzina asyraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wa ma huwa bimuzahzihihi minal adabi an yu'ammar. Kamu akan dapati mereka, yakni ahlul kitab, ahrasan nasi ala hayah, sangat rakus untuk hidup, yakni mahu hidup lama dan kekal. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana, sehingga ada di antara mereka kalau boleh nak minta umurnya panjang itu sampai 1000 tahun. La ilaha illallah. Nak panjang umur 1000 tahun. Faham tuh? Apa sebabnya dia punya rasa kecenderungan sedemikian? Sebabkan karena rakusnya kepada keduniaan, sehingga dia ingin hidup panjang semata-mata untuk menikmati keduniaan.
Sementara bagi orang yang beriman kepada hari akhirat, ia akan memikirkan tentang umur itu yang diminta agar supaya diberi umur yang panjang, yaitu dengan dengan amal yang saleh. Kita nampak, Akif? Hah? Itu bukan? Oke. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Sebaik-baik orang adalah yang panjang umurnya, baik pula amalnya. Umurnya panjang, ya, ada baiknya umur panjang kalau amalnya baik. Nah, wa tamattu' bi syahawatiha. Qala Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullahu tarku syahwatin wahidatin anfa'lil qalbi min ibadati sanah. Berkata Abu Sulaiman ad-Darani rahimahullah, meninggalkan apa yang diinginkan oleh hawa nafsu daripada hal keduniaan, walaupun hanya satu perkara sahaja, lebih membawa manfaat bagi hati berbandingkan ibadah selama setahun. Salat, puasa, zikir. Tujuannya apa? Untuk mendapatkan kebersihan dan kesucian hati. Purify kepada hati dan jiwa kita. Kata beliau mengatakan, meninggalkan kecenderungan kepada keduniaan itu lebih membawa kesan kebersihan dan kesucian hati berbandingkan ibadah selama 1 tahun. Zikirnya, baca Qur'annya, i'tikafnya, salat sunnahnya. Ya Allah, alangkah hebatnya fadilah di dalam meninggalkan kecenderungan keduniaan daripada hal-hal yang harus. Tapi ianya bukan perkara yang mudah untuk dilakukan oleh seseorang. Semoga Allah berikan kekuatan kepada hati dan jiwa kita untuk mampu berhadapan dengan keadaan kecenderungan dalam hati kepada keduniaan, untuk kita dapat mengawalnya sehingga kecenderungan kepada akhirat itu lebih berbandingkan kepada kecenderungan kepada keduniaan. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Bahkan kamu banyak cenderung kepada keduniaan, sementara akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Wa man admana as-sabra 'ala syahawati akramahu Allahu bi ikhraji hubbiha min qalbihi hatta yasira yaqul kama qala ba'd al-'arifin ashtahi an ashtahi li atruka ma ashtahi fala ajidu ma ashtahi wabillahi taufiq. Barang siapa yang ketagih, barang siapa yang terbiasa bersabar daripada kecenderungan syahwat dan hawa nafsu akan keinginannya kepada keduniaan yang harus, yang sabar akan hal itu, akramahullahu bi ikhraji hubbiha min qalbih. Allah akan anugerahkan kepadanya keselamatan daripada kesukaan kepada keduniaan daripada hatinya. Yani akan dicabut kecenderungan kepada keduniaan daripada hati orang tersebut. Sehingga tak ada kecenderungan kepada keduniaan melainkan yang membawa manfaat kepada akhirat. Wabtaghi fima ataka Allah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Tuntutlah apa yang diberi oleh Allah untuk akhirat. Hatta diberi jawatan, tuntut daripada jawatan untuk akhirat. Hatta diberi duit, tuntut daripada duit untuk akhirat. Wabtaghi fima ataka Allah ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya.
Maka kata beliau, orang yang bersabar daripada kecenderungan syahwat kepada keduniaan ini, Allah akan mengeluarkan daripada hatinya kecintaan kepada keduniaan. Hatta yasir, sehingga orang itu yang dibersihkan hatinya daripada cenderung kepada keduniaan, seperti dikatakan oleh salah seorang arifin, ashtahi an ashtahi li'atruka ma ashtahi. Saya ini suka untuk menyukai, meninggalkan apa yang saya suka. Saya ini suka untuk menyukai perkara yang saya tinggalkan daripada apa yang saya suka. Sehingga saya tak jumpa apa yang saya suka. Pening. Mesti pening sebab ini kata-katanya cukup dalam. Ashtahi an ashtahi li'atruka ma ashtahi. Saya ini ialah makna yang mudah begini. Saya ini ingin ada rasa suka dalam hati ini pada meninggalkan apa yang saya suka. yakni meninggalkan apa yang disukai oleh hati, itu saya suka. Sehingga saya tak jumpa dalam hati saya apa yang disukai oleh hati daripada keduniaan. Sebab apa? Dah membiasakan diri suka untuk meninggalkan apa yang disukai oleh hati. Ya Allah, macam mana kita nak berhadapan dengan hari-hari kita duduk fikir sekarang macam mana makan, macam mana minum. Raya tak pakai baju baru pula, ya kan? Ada baju baru tapi tak ada serban, yang ada pakai baju Melayu, mana songket, songkok lagi. Masih ada kecenderungan. Faham dong? Hada kesabaran yang tertinggi sekali bagi seseorang, bagian sabar yang keempat. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita sabar. Yang pertama, sabar yang kedua, sabar yang ketiga, sabar yang keempat. Mulakan dengan sabar yang pertama dulu, sabar yang kedua, sabar melakukan taat secara zahir dan batin, sabar meninggalkan maksiat secara zahir dan batin, sabar berhadapan dengan musibah, baik musibah itu bersebab atau tidak bersebab, musibah datang sendiri atau orang lain yang menjadi sebab kita mendapatkan musibah, atau sabar berhadapan dengan syahwat yang harus dalam hal keduniaan. Moga-moga Allah anugerahkan kepada kita keseluruhan daripada kesabaran itu, sehingga kita termasuk daripada golongan orang-orang innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sesungguhnya hanya orang yang bersabar saja akan diberikan pahala tanpa hisab. Dan juga termasuk daripada golongan orang-orang yang mendengar ucapan malaikat, salamun alaikum bima sabartum. Salam untuk kamu, keselamatan untuk kamu sebab kamu bersabar. Moga-moga Allah anugerahkan kepada kita kesabaran untuk kita dapat hikmah daripada kesabaran, khususnya di saat-saat yang sangat genting, hari-hari yang sedang kita hadapi dan yang akan kita hadapi di masa akan datang. Kita sangat memerlukan kepada kesabaran, mengawal emosi, tenangkan fikiran, tenangkan hati. Akan berhadapan dengan lockdown tak lama lagi, perlu kepada kita untuk berbekalkan bekal spiritual terlebih dahulu, supaya apa yang kita hadapi ini kita stable, karena apa yang kita hadapi ini lebih banyak mencabar kepada sentuhan emosi dan spiritual kita berbandingkan yang lainnya. Jadi harapan dan doa kita kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan
hati nurani kita, jiwa kita, fikiran kita dijauhkan oleh Allah daripada stres, daripada gelisah, daripada risau, daripada takut. Anugerahkan ya Allah as-sabat, tawakal kepada Allah, ketergantungan kepada Allah, memuji kepada Allah. Dan moga-moga dengan sikap yang baik ini akan menjadi sebab di masa-masa akan datang rahmat diturunkan oleh Allah, barakah diturunkan oleh Allah, hidayah diturunkan oleh Allah, kasih diturunkan oleh Allah, kelembutan diturunkan oleh Allah, musibah diangkat oleh Allah, masalah diangkat oleh Allah, wabak diangkat oleh Allah, penyakit diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Perbanyaklah dalam masa-masa akan datang ini berhadapan dengan lockdown untuk kita berkhalwah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, bermunajat. Hanya Allah Subhanahu wa taala yang boleh angkat ini semua masalah. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih. Tiada sesiapa yang bila Allah membuka rahmat, tiada siapa yang boleh menghalang rahmat itu untuk turun. Tapi bila dihalang rahmat untuk turun, tiada sesiapa yang boleh nak turunkan itu rahmat. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita mengharapkan dengan munajat kita ini akan jadi sebab rahmat diturunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Allahumma amin. Al-Fatih bil-Qabul. Wa tamami kulli sulam umur salusyan darbatan fi dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Al-Fatihah. Ar-Rahman Ar-Rahim. المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلينا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا وارض عنا واعف عنا وأجرنا أجمعين من عذاب في جحيم أرصدت للمجرمين من عصاة فاسقين وعتاة كافرين. رب وادخلنا جنانا أزلفت للمتقين. يا تواب تب علينا يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا وارحمنا وانظر إلينا. رب وادخلنا جنانا أزلفت للمتقين إذ ينادى